NGO Anak Muda Tolak Semburit dan Bersih 7.0 esok depan pintu Masjid Putrajaya lepas Jumaat, iaitu kaedah perincian protes jalanan ini yang berhormat menteri. Berapa jumlah Pertian. Orang yang dibenarkan bagi laluan, apakah tempat-tempat kampung, adakah laluan. Mengganggu atau tidak. Jika dibuat di hadapan bangunan parlimen ini, kita ada kaedah supaya laluan itu tidak boleh dihalang. Adakah kalau dibuat di hadapan bangunan parlimen seperti protes jalanan pagi ini, meminta Yang Berhormat Gombak letak jawatan dan meminta supaya dijaga nama baik Yang Amat Berhormat Langkawi tentang kes ataupun ada kes atau tidak ada kes hal Semburit ini. Ya. Jadi ini berlaku pada hari ini. Ya. Dan kabarnya esok di hadapan Masjid Putrajaya, kabarnya ya, siapakah yang akan buat itu, saya pun membaca sahaja daripada media sosial. NGO Anak Muda Tolak Semburit dan Bersih 7.0 esok depan pintu Masjid Putrajaya lepas Jumaat, Yang Berhormat Menteri. Saya kira perkara itu sesuai atau tidak, perkara yang seumpama itu nak dibuat di hadapan Masjid Putrajaya. Jadi saya ingin pengesahan daripada Yang Berhormat Menteri, apa takrifan street protest ini, protes jalanan yang dibenarkan ini. Nak buat depan masjid, nak buat depan bangunan parlimen, nak buat di mana-mana ini, perlu ada kebenaran-kebenaran yang tertentu, bukan hanya kita benarkan begitu sahaja. Satu lagi ialah saya ingin mencadangkan supaya alang-alang kita dah tambah dan gazetkan Padang Merbuk, kita gazetkan Stadium Darul Makmur, Jalan Raja, saya ingin mengesyorkan agar di setiap negeri ada kawasan yang digazetkan. Di Perlis ada, di Sabah ada, di Sarawak ada, di Johor ada. Tempat-tempat yang tertentu yang merupakan tempat yang strategik, jangan tempat-tempat yang tersembunyi, yang orang tak nampak. Jadi perhimpunan awam ini untuk prehak awam melihat perhimpunan itu. Jadi kalau tempat yang diluluskan dan gazetkan itu tempat yang tertutup jauh daripada tempat awam, ia tidak ada faedah. Jadi saya ingin mengesyorkan agar kawasan yang gazetkan itu diadakan oleh setiap negeri. Satu lagi Yang Berhormat Menteri, PBT ini, PBT di bawah ya, ada kuasa-kuasa yang tertentu di bawah kerajaan negeri. Jadi tentang perkara ini perlu diselaraskan supaya PBT tidak melarang ya, apabila telah dibenarkan oleh polis tentang perkara itu. Banyak kali kalau kita lihat nak diadakan di kawasan Stadium Merdeka misalnya di BKL bersama dengan Ketua Polis Kuala Lumpur ya, Ketua Pengarah di BKL, Ketua Polis Kuala Lumpur kena ada bersama membuat sidang media. Ini kita mengharapkan agar kerjasama daripada PBT apabila ditambah lagi kawasan-kawasan